Assalamualaikum. Kita nak makan bubang. Baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana mimma razaqtana wa qina azabannar. Ya Allah, berkatilah. Yoge, Kanze. นี่พุชปอดีอาเซสตอเบอรี่ Ini coklat emas. Ini sedap. Macam kat kecil-kecil. Makan apa tu? Poki. Tunjuk. Ay. Keluarkan satu. Sekali. Ni makan coki-coki. Payahlah. Ni sugus. Bye. Subscribe kamu buat warna apa lagi? Biasa saya pilih warna apa? Berubah green ke, asal biru ke, merah ke. Semua pun boleh. Bye-bye. Assalamualaikum.